lah hei. Kak, duk mana kak? Anuk kak? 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 Oh, anuk duk tak lembok ni. Ha, kak. Mana kak? Adik biar ni. Ha? Adik biar ni. Adik biar? Ah, tak boleh tengok ni dik, duk tak semok ah nyanyo bet ni. Minang oh, naleng. Khamat kang main ani ling. Takut jauh dia. Adik biar ni. Tak boleh tengok ni dik. Duduk tak tengok. Ah, jangan nyok ni. Minang. Oh, naleng. Kamu tak main ni ling. Takut jauh dia.